Satunya aku lemah ni tengok kalau orang semangat. Kalau pelajar-pelajar ni semangat, itu yang aku rasa tak kisahlah, free pun tak kisahlah, go lah. Tapi itu masa dulu lah, bila badan masih sihat lagi, masih muda sikit. Sekarang dah tak boleh lah, dah stamina tu dah kurang banyak lah. Okay. Baiklah cik. Mic check. Yang terkini. Hai, saya Isa. Saya Yan. Dan saya Mamat. Kami Steady je. Selamat kembali mendengar Borak Mic Check di Spotify. Dan untuk hari ini, specialnya PSS X Borak Mic Check. Okay, kenapa aku cakap special? Tak lama lagi pertandingan di K Barat Piala Suara Serumpun 2025, iaitu pada tanggal 11 Oktober 2025, Sabtu, di Theatre at Mediacorp, 12.30 hari hingga 9 malam. Bersiaran langsung di MeWatch dan Mediacorp Entertainment on YouTube. Ya. Jadi pada siapa yang nak menyaksikan Piala Suara Serumpun, kalau khususnya pada siapa yang mungkin tak dapat tiket lah, sebab betul. tiket dengan dah sold out dah sold out dah. Jadi siapa yang mungkin nak menyaksikan secara live, secara langsung, lagi sekali boleh follow di MeWatch ataupun di Mediacorp Entertainment on YouTube channel. Yes, special hari ni. Korang ada dah rasa dia punya kehangatan tak? Sebab lagi seminggu pertandingan akan berlangsung tau. Betul. Aku rasa walaupun tak bertanding, rasa semangat tu dia semakin lama, dah semakin dekat dengan competition tu kan. Bila aku tengok dekat social media kan, tiap-tiap kumpulan dah up dorang punya game lah. Dorang macam kasih gezek-gezek lah. Tu yang macam berdebar-debar tengok. Kata-kata dari Mamat yang jarang turun competition. Ya, betul. Walaupun jarang turun competition, tapi aku follow benda gini. Dengan excited tau, nak tahu macam like, walaupun last year mungkin sekolah kau tu dinobatkan sebagai juara, tapi tahun ni belum tentu. Betul lah. Betul. Kan? So tak sabar nak tahu dia punya result ni. Aku yang tak bertanding, insyaAllah lah akan mengadili pertandingan tersebut. Aku sendiri sebenarnya pun rasa nervous, gementar jugalah. Sebab antaranya mutu persembahan ataupun mutu pertandingan Piala Suara Serumpun ni dia dah naik lain taraf. dah lain, betul. Dah lain macam. Jadi insyaAllah lah, aku cuma boleh doakan yang terbaik untuk semua yang bertanding. Khususnya budak-budak baru. Sebab ada kan first year, second year, Freshie. Orang panggil freshie. Freshie. Kira dorang tak tahu apa-apa, tapi oleh kerana dorang berkawan, dorang minat dengan kawan-kawan dorang tu, jom main di K Barat. Dorang first time di K Barat. Yang ada freshie first time, lepas tu kita tengok social media kan, dapat pula select untuk competition. So this is their only first time, first debut macam cakap. First debut tak apa, live kat TV babe. Mediacorp oi. Untung kan? Okay, dan untuk episod hari ini kita bukan bersendirian. Betul. Kita ada tetamu khas. Betul. Mereka ni pun bukan calang-calang lah kan. Betul. Susah sangat nak dapat dorang ni. Oi, susah. Schedule dorang busy back to back. Busy back to back tak apa. Mungkin busy atas urusan kerja. Betul. Okay, dan hari ini kita nak bertemu bual dengan mereka lah. Kita nak tanya pendapat. Kita nak tanya apa mereka fikirkan tentang Dikir Barat sekarang, Dikir Barat moden dan sebagainya lah. Betul. Sebab ni bukan calang-calang. Betul. Ini lebih daripada 20 tahun ni. Tengok muka dah tahu Dah bukan Dikir Senja lagi dah, Dikir Isyak. Betul. Dah berapa kali dia alih tempat. Dia adjust tempat dah berapa kali dah. So nak sebut nama yang pakai hitam dulu kan merah dulu ni? Kita sebut yang hitam dulu. Hitam dulu. Okay. Nama panjang lah. Nama panjang. Okay, tanpa kita buang masa, tetamu kita pada hari ini iaitu Nur Faizal Jaafar dan juga Nazri Zaini. Okay, santai sangat ni. Marok tadi gini apa Marok Tu lah
Faizal dah buat tu, aku buat lain sikit lah. Okey. Alhamdulillah kita ada bersama mereka. Kalau anda yang mengikuti Dikir Barat ataupun berkecimpung dalam Dikir Barat ni sekian lama, diorang ni memang tak asing lagi lah. Betul. Yang selalu berada di balik takbir, selalu berada di mana-mana, tak bertanding pun ada je muka diorang kat pertandingan. Betul. Sibuk-sibuk ke, jumpa kawan ke, minta pendapat ke dan sebagainya. Tapi hari ni kita nak bongkar lagi, kita nak tanya lagi. Mungkin ada, kita dah berkawan lama ni, mungkin ada benda yang kita tak tahu. Ya, Betul. kita nak bongkar. Yes. Bila kita bercakap dengan diorang, kita pun dah kenal rapat dengan mereka. Betul. Diorang pun antara orang-orang yang selalu budak-budak yang baru akan bertanya, betul. ini macam mana, tu macam mana, Abang Nas boleh tolong tak macam gini kan? Ada kan? Abang Faizal boleh tolong tak macam gini? Orang kata intellectual lah. Betul. Dari itu cuba ke soalan yang seterusnya. Okay. Tengok, Soalan yang okey ke kedua tak? ni dia agak intellectual sikit lah. Izinkan saya bertanya lah. Sebab memandangkan soalan dia agak intellectual, jadi kita pun akan menggunakan intonasi yang agak intellectual. Ya, Tuan Muhammad. Okay, baik. Soalan yang kedua ni, dalam konteks ni, apa sebenarnya makna Dikir Barat dalam diri korang sendiri? And dari segi budaya, identity dan juga community. What's the meaning of Dikir Barat to you guys? Nampak dia agak deep sikit ni. Dia lagi, kalau intellectual dia lah orang dia. Dia lah intellectual. Tapi Faizal dah hinggap kau dulu tu. Faizal dah hinggap. Aku electricity, dia intellectual. Kita pecahkan lah budaya, identity dan community. Kalau bab budaya macam mana? Apa korang rasa dari segi seni budaya tu Dikir Barat itself? Maybe I start? Okay. Untuk aku Dikir Barat tu adalah satu platform yang mengumpul golongan masyarakat pelbagai karakter. Sebab kalau kita perasan Dikir Barat ni, dia satu orang tu, ahli tu boleh jadi seorang cikgu. Lagi satu ahli tu boleh jadi pernah bekas ex-convict. Okay. So I think it's interesting. It involve dia melibatkan masyarakat. Dia dan tidak masa yang sama dia juga satu kegiatan yang rasanya daripada kita buat benda-benda yang tak berfaedah. I think Dikir Barat satu tempat yang kita boleh melepaskan mengekspresikan kita berdiri kita. Okay. So I feel that Dikir Barat tu ada satu medium untuk especially orang Melayu kita lah. Ya. Okay, itu lebih kepada Community. Yes, okay. That means baguslah dah terus jawab. Untuk Faizal pula macam mana? Okay, what about identity? Rasanya identiti dengan community tu saling coexist lah. Kita sebagai orang-orang Melayu dalam seni persembahan itu sendiri, kita menampakkan kita punya penggunaan bahasa sebagai identiti, melambangkan bangsa kita, dan juga community yang mana kita menampakkan kesatuan dengan perpaduan awak-awak, pelawan muzik dan juga penyanyi utama, menjalinkan satu kumpulan lalu membuat satu persembahan. Tapi di sini dalam konteks Singapura, mungkin saya tidak berapa setuju Dikir Barat itu menjadi satu budaya, kerana Dikir Barat di Singapura pada pengamatan saya lah, dia lebih kepada seni persembahan itu sendiri. Berbeza dengan orang-orang di Malaysia yang saya dapat perhatikan, mereka datang rumah bersapa dalam karut Yankee. Itu baru kita boleh kata budaya. Kita kat sini berbual, kita tak berbual Dikir Barat. Kita dalam persembahan baru kita cakap, baru perbualkan dalam bentuk pantun dan sebagainya. Okay. Mungkin dalam karut Temasek tu adalah sebab dia menampakkan cara kita, cara dalam segi aspek drama berdialog untuk menyampaikan poin-poin yang kita nak sampaikan. Tetapi dalam secara keseluruhannya, rasanya di Singapura belum ke tahap budaya Dikir Barat ni. Okay. Quite interesting lah. We were expecting something yang
mungkin ya kita memang berbudaya, seni budaya Dikir Barat ni memang kita ni, tapi this is another way of answering. Betul. Which is good lah, something different apa kan. That's why it's something yang kita macam tak terfikir. Tapi ini pandangan Faizal. Betul. Mata saya saja. Yes, Saya yes. tak cakap betul. So bila tadi Faizal cakap dorang masuk rumah tu dorang berkarut Yankee, adakah lebih kepada seorang tukang karut ataupun semua komuniti Dikir Barat di sana awak-awak pun akan buat benda yang sama macam itu? Lebih kepada tukang karut lah. Oh, style lah Mat. Betul kan? Style lah. Rasa nanti next time aku jumpa kau. Dia kira Assalam. Macam gitu. Shut up you. You don't know how to press the doorbell is it? Tapi rasanya ini masing-masing kepada definisi budaya itu sendirilah. Okay. Interesting. Okay, soalan yang seterusnya. Seterusnya, okey. Pada pandangan korang, adakah Piala Suara Serumpun berjaya membentuk lanskap baharu Dikir Barat dan memberi motivasi atau mempengaruhi penggiat seni di Singapura? Siapa? Siapa-siapa? Korang OAP Asom lah. Siapa yang rasa dari ni? Kau boleh Street dulu. Oh, street dulu. Street dulu. Intellectual dulu. Oh, intellectual dulu. Tadi street lah dulu. Oh, okay. Okey, kalau kita mengikutkan sejarah pun dari dulu cetusnya seni Dikir Barat ni pun daripada sekolah. Okay. Jadi untuk menyatakan PSS ini adalah satu platform yang sudah dikemaskini. Jadi dulu tu masih zaman abang-abang kita fasa eksperimental yang mana mereka menggarap apa yang mereka lihat, mereka dengar, bawa ke Singapura dan cuba sesuatu yang telah berjaya untuk menarik perhatian komuniti lah. Dan setahun demi tahun aktivis semakin cekap. Jadi PSS pada dewasa ni kita boleh tengok dalam aspek pendidikan dan juga administratif bagi pengendalian pertandingan itu tersendiri. Okay. Lebih baik kerana telah pun berjaya untuk menaik tarafkan keupayaan dan capability pelajar-pelajar di sekolah. Kita side track sikit Saudara Faizal ni pun sebenarnya antara pengadil Piala Suara Serumpun di tahun-tahun sebelum ni. Betul. Dah berapa kali Zal? 10. Lebih. Tak, aku cuba je. Saya amat berterima kasih kepada Cikgu Johan kerana pertama kali memberi saya kepercayaan untuk mengadili serumpun dengan Piala Cilik pada 2009. Okey. Sekarang ni bahang PSS ni dah sangat-sangat terasa lah. Betul. Okay. Ni untuk NAS lah 11 Oktober ni akan ada jadi penentuan tau siapa yang akan bergelar juara. Dan apa yang tadi Faizal cakap, dah bertahun dia menjadi sebagai juri. Fun fact PSS ni dah tahun yang ke-17 tau. 17 tahun. Kita sebenarnya pun dalam diam tak diam 17 tahun 17 tahun kita pun rasa terperanjat lah. Dah tua. Jadi untuk NAS Next sendiri year dah kena masuk NS lah. untuk NAS khususnya untuk NAS, adakah PSS ni menyokong perkembangan bakat baru dalam Dikir Barat? I think kita harus akui that ada existence of Suara Serumpun ni, adanya bakat baru sekarang-sekarang. Andai kata kalau kita tak ada PSS, rasa kata tak ada consistency of continuity of serumpun every year, rasanya bakat-bakat baru tu akan junam. Lagi tak ada, lagi tak nampak. Jadi sebagai pendikir, saya berterima kasih lah adanya serumpun, adanya bakat baru. Dan ada bakatnya baru, adanya harapan future pendikir yang seterusnya. Kalau tidak ada, dan aku rasa kita tak ada pendikir baru, kita akan nampak orang yang lama yang sama juga. Tapi adanya PSS, dah main kat sekolah, lepas tu berkembang di kumpulan luar, dan begitulah dia sentiasa bergerak. Jadi Okey, tadi Nas dah cakap sebagai seorang pendikir ataupun seorang yang orang luar yang memerhatikan pertandingan PSS tersebut. Nas juga antara salah satu tenaga pengajar. Pernah mengajar sekolah macam sekolah RP sekolah yang bermulanya daripada Singapore Poly lah. Singapore Poly 2011. Tapi bila ada pertama kali melihat PSS tu 2010 tak silap. Jadi bila dari situ macam I think I can do something, I can contribute lah.
So saya sendiri yang ketuk pintu. Saya tak minta segi wang ke atau ni, cuma saya cuma minta segi semangat je. Saya ketuk pintu kat SP cakap nak tenaga tak, pelatih tak. Dia kata boleh lah. Okay. Then from there onwards I think since then lah Tina, alhamdulillah. Okey, memang baik kan. Baik lah, betul. Okey, kepada anda yang inginkan menonton Piala Suara Serumpun 2025 11 Oktober hari Sabtu di Theater at Mediacorp, tapi malangnya tiket dah sold out lah. Betul, dah sold Tapi out. jangan risau. Bermula pada jam 12.30 hari sehingga 9 malam. Anda boleh menonton secara siaran langsung di MeWatch dan Mediacorp Entertainment on YouTube. Betul. Jadi please ramai-ramai satu family tengoklah. Mungkin ada abang kakak yang sedang perform. Yep. Ada kesian tau mak-mak tak ada tiket tau. Betul, Kan? betul. Pasal anak-anak yang bertanding mungkin salah seorang dapat satu. Ya, semua kasih boyfriend. Oh ya. Si Boyfriend atau girlfriend lah. Girlfriend. Oh, ya ke? Tapi tak tahulah kalau dorang mendahului ibu bapa dorang, why not? Sebab pada aku ni semua restu kan. Betul. Tapi tak apalah, sekarang kalau let's say parents tak dapat tiket, dah boleh tengok dekat rumah lah. Lagi Betul. selesa kan. Dan aku kagum lah dengan orang kata tu, aku panggil watches. Dia tengok di Barat ni watches. Watches. Sebab kalau kita tengok bola tu, dia boleh up to macam sampai 90 minit plus plus 5 minit dengan sudden death semua. Tapi kalau di Barat nampak tadi, dari pukul 12 sampai pukul 9, kau boleh tahan ke tengok semua grup. Itu baru watches. Habis yang juri pula macam mana? Betul. Asal. Asal. Tak ada watches. Watches. First time aku dengar word ni. Sedap kan? Sedap. Okay, alright. So aku rasa kita boleh beralih kepada topik yang seterusnya. Okay. Tadi kita cakap pasal Dikir Barat, pengalaman semua kan. So sekarang ni we are talking about the evolution of Dikir Barat, evolusi Dikir Barat tu kan. So macam Nas dan juga Faizal, diorang aktivis Dikir Barat yang dulu pernah aktif bukan saja di peringkat nasional tapi dekat sekolah juga. Betul. So kita nak flashback sikit lah, pasal tadi kita cakap pasal bakat baru kan. Yes. So kita nak flashback sikit time korang bertanding masa sekolah dulu. Bertanding Yes. Aku kesian sikit. Aku cuma bertanding sekali je. Piala Seri Temasek 98. Okay. Kalau tak silap, minta maaf kalau ada salah. 98. 98 lah. Kat Temasek Poli. Macam mana tu Mewakili pengalaman sekolah cik? mana? Macam mana pengalaman cik? Kita macam bermula tu ada macam itu datang masih nak bola ke Dikir Barat bola ke Dikir Barat Ya. Jadi bila pertama kali bila masuk pertandingan Dikir Barat ni macam apa ni? Sekali nampak bila first time step ini Temasek Poli dengan ramainya orang dengan and everywhere kan, macam terperanjat sekejap lah macam apa ni? Ni lagi best bola macam gitulah kan. Macam meriah. Tapi kalau nak cakap pengalaman tu, satu pengalaman yang menyeramkan lah. Sebab tak pernah duduk di atas pentas dengan ramainya gini, dengan sorakan macam gini. Dulu kalau kita ingat, sorakan tu tak semestinya kumpulan yang hebat. Dia kira sorakan tu boleh kumpulan yang biasa-biasa pun orang akan tepuk. Betul. Dulu lah itu yang saya perasan lah. Okay, sorry, yang masa bertanding first time tu mewakili sekolah mana? Bradle Secondary School. Bradle Secondary School. Jadi saudara Mimi Ageng adalah salah satu guru-guru saya lah yang pertama lah. Abang-abang yang pertama lah. Jadi yang first time tu main apa? Terus nyanyi Terus ke awak awak je. Okay. Terus awak. Jadi baru slowly pelan-pelan jadi juara. Juara pun sebenarnya dah lama kecimpung dalam Dikir Barat. I think it takes me about 10 years baru dah orang tahu kau menyanyi. Alhamdulillah. Sebab tu je awak saja. Yang second one is alumni. Alumni tu tahun 2016 ya, 2016. Aku kalau tak komen benda ni. Sebab kita kat Malaysia. Kan. My name was inside the list. Okay lah. Jadi kau terpaksa jadi watches lah. Kau tak boleh bertanding, kau jadi watches. Tak ada online pun. Okay Lan, aku nak tanya. So bila time kau datang, kau cakap kan, bila kau nampak persembahan Dikir Barat, kau macam terkesima dengan yang dia ketuk-ketuk lantai kan, macam kan. So bila kau masuk, kau kena con tak? Rasa macam kena con tak? Asal aku masuk tak ada pun tepuk-tepuk lantai. Dia tak dia I think is a lot of factor lah. Salah satunya bila nak macam Dikir Barat macam nak stop, lepas tu kawan pula yang kemaruk. Jadi dia macam a bit of everything. Dia minat pun ada, tapi kawan tak henti-henti nak pergi training pun one thing. Jadi macam terikut. So bila dah pelan-pelan terikut terus jadi sangkut lah. Jadi ini mudah terpengaruh. Tapi benda yang baik okey. Benda daripada kau jadi watches. Okay.
Pengalaman Faizal pula Faizal macam lah, mana? Adakah terus di SP? Tak, VS dulu. VS dah ada pertandingan ke? Oh, dia Gema. Ya. Gema lah, Gema first. Lepas tu pergi tengok Gema 99 dekat Kallang Theatre last kan. Tu sebelum masuk SP. Jadi memang masuk SP kerana Dikir Barat. Wow. Dengan SP Sri Temasek atau Istiwa. Dengan PSS tak ada. That time Tak ada. untuk tertiary yet. Okay. Jadi PSR lah untuk alumni. Bila time dulu ingat lagi macam bila habis NLab atau waktu zaman kita lah. I think our batch lah. Tak ada lah zaman cik, silakan. tak ada. Zaman cik, silakan. Okay. Saya tak terpelajak orang pilih sekolah kerana Dikir Barat. Betul. Betul. Orang nak kena IT Mokyo. Dia bukan tanya kos mana Dikir Barat. Betul IT Bedok. Jadi macam ada semuanya faktor-faktor pasal Dikir Barat. Kos second. Okay. Pada zaman tu memang SP sangat-sangat kuat lah. Betul. Kuat. Antara yang terkuat lah. Kira nasib lah tu. Tak adalah kaki bolot. Tidak. Ya. Masa tu IT Bedok dengan Mokyo masih kuat. Ya. Betul lah. Tapi cuma masa tu that batch macam tone down. Jadi my batch yang 99-2000 nya batch kan, Okay. is the rise of the polytechnic in the school scene. Sebelum tu semua IT. Betul. Yes. Jadi untuk masa sekarang macam mana? Rasanya SP yang sekarang ni ada sama ke tidak? Dah lang-lang kita jumpa alumni. Tanyalah sikit. Beza pada pelajar. Dulu kita tak dengar pelatih. Sekarang budak-budak dengar dengan kata-kata pelatih kan. Jadi kita semua dulu degil. Okay. Jadi ingat jelas sekali half of the squad kan, of the Putra Dewasa squad tak main group luar at all. Okay. Sampai sekarang. Oh, okay. Memang diorang main di Dikir Barat tu just for sekolah punya sake lah. Friendship lah. Memang suka. Okay. Okay. Sambung. Sorry. Ingat dah habis tadi. Belum. Dan Putra Dewa was lagi satu percentage. Lepas tu ada budak Ning sikit dengan satu budak anak sini, Asri. Asri. Okay. Jadi that was the population of the team lah. Jadi kita punya pelatih pun masa my time was Abang Aziz dengan saudara Sarif Shah. Jadi macam pelatih datang kita main bola, habis tu pelatih merajuk pelatih balik. Siapa yang merajuk? Itu sampai sekarang kita ingat. Sedikit sebanyak Faizal telah pun menjawab soalan seterusnya. Nak tanya apakah aspek yang dulu dengan sekarang, apa yang berubah ataupun apa yang masih kekal. Mungkin yang berubah tu lah. Sekarang budak-budak dah dengar kata pelatih. Betul, kan? Dulu degil, na'uzubillah. Budak-budak sekarang kan, instruktor belum datang, dah 2 row. Cuma dah dulu dah standby. rasanya beza pada administratif sekolah. Sekarang sebab dia dah jadi rasmi untuk membayar pelatih kan. Jadi ada satu expectation daripada student body tu yang kena raihkan something untuk kemenangan. Expectation Dulu lah. memang kita sendirian. Kita tak menjawab kepada student body. Okay. Itu beza. Cuma I think kalau cakap perbezaan, dulu rasanya bila masuk Dikir Barat, pertandingan Dikir Barat sekolah ni masuk. Sekarang rasanya ada bengkel kan, ada bengkel seni kata untuk suara serumpun. Jadi banyak ruang yang rasanya lebih memberi ruang untuk pelajar untuk belajar lagi. Dulu pada masa tu kita tak ada itu semua. Ya. Jadi macam pemahaman tu atas siapa-siapa kawan-kawannya. Macam gitu. Bila cakap ada tenaga pengajar tu sekarang kira dah dibayar. That means dia dah ada sistem. Dah orang kata tu more professional. Untuk Nas pada masa tu bila dibayar tu ada rasa pressure ke tidak bila Wira digelar juara? Sejujurnya hanya sekali saya dibayar. Cuma that's the second year bila saya ajar Singapore Poly. Dan seterusnya adalah pelibatan secara sukarelawan, secara ikhlas. Sebab mungkin saya tak salahkan pelajar-pelajar tak berusaha. Ada mereka berusaha macam kata, bang nanti kita raih tu. Saya kata tak perlulah. Saya datang sini just to macam express my interest and nak kongsi lah. Sebab satunya aku lemah ni tengok kalau orang semangat. Kalau pelajar-pelajar ni semangat,
Itu yang aku rasa tak kisahlah, free pun tak kisahlah, go lah. Tapi itu masa dulu lah, bila badan masih sihat lagi, masih muda sikit. Sekarang dah tak boleh lah, dah stamina tu dah kurang banyak lah. Okay. Baiklah cik. Okay, baik. Kita tadi berbual pasal competition kan, evolusi kan. So sekarang ni kita nak cakap sikit pasal cabaran lah cabaran untuk menjaga tradisi SNDK Barat ni lah. So pada pendapat korang berdua, apakah macam cabaran yang terbesar dalam nak kekalkan tradisi DK Barat pada masa kini sekarang ni, compare dengan dulu? I would say pada pendapat saya, bahasa Melayu. Sebab DK Barat ni so far ialah persembahan dia dalam bahasa Melayu lah kan, pada pertandingan. Jadi kalau kita cakap kepada hal rumah, rasanya banyak semua dah berbual dengan bahasa English. Contohnya bila even saya sendiri tak boleh jauh-jauh lah, bila anak saya yang ketiga tu, saya baru perasan kita dah lebihkan berbual bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu. Betul. Jadi itulah salah satu cabaran. Dan cikgu, isteri saya seorang cikgu bahasa Melayu. Okay. Jadi rasanya dari information beliau, bahasa budak-budak primary school sekarang, bahasa Melayu itu menjadi satu bahasa yang mencabar. Yeah. Jadi itu mungkin menjadi satu kerisauan untuk DK Barat pada masa depan. Saya tak tahu. I don't know. But I feel that's the challenge lah, bahasa lah untuk budak-budak muda especially. Okay. Faizal pula. Kita macam tak agree sangat lah dengan pendapat Nas. boleh. Okay, sebab untuk kita bercakap dalam aspek bahasa, rasanya PSS sejak kebelakangan ni telah melahirkan lebih banyak penulis muda. Jadi dalam aspek bahasa tu, mungkin kalau kita mengatakan pada komuniti secara amnya mungkin, tetapi dalam penjagaan seni DK Barat dalam aspek bahasa sebenarnya telah meningkat. Jadi masa kita mula-mula tu cikgu-cikgu semua penulis, dengan adalah sikit-sikit kita yang minat bahasa tu ceburi dalam penulisan. Tetapi rasanya dalam population pelajar sekarang lebih ramai yang ada keupayaan untuk menulis. Jadi untuk saya sebenarnya, untuk menjaga tradisi ni, sebenarnya cabarannya untuk memberi keiktirafan kepada tokoh-tokoh di Singapura. Kerana tanpa pengiktirafan tokoh ni, seni ni susah nak dijaga. Kerana tak ada gatekeeper. Okay. Jadi langkah pertama di Singapura ialah memberi iktirafan daripada pelbagai individu sebagai tokoh untuk menjadi rujukan. Dari situ baru kita boleh membentangkan landasan cara-cara untuk pelihara seni ni. Aku suka tadi tu yang gatekeeper tu. Ya, tak terfikir dan tak terlintas pun. Dia security guard lah. Jangan rendah. Kita sedang bercakap tentang pertandingan DK Barat Piala Suara Serumpun 2025 yang akan berlangsung pada 11 Oktober 2025 Sabtu di Theatre at Mediacorp. Dan kepada anda yang tak dapat tiket ataupun tak boleh saksikan secara live di Mediacorp, boleh saja menonton siaran langsung di MeWatch dan juga Mediacorp Entertainment on YouTube 12.30 hari hingga 9 malam. Okey. Sekarang ini kita berbalik kepada inisiatif luas. Inisiatif. Tadi dengar apa? Insentif Ingat gaji ya. Inisiatif luas skop DK Barat. Selalu orang tua yang nak pencen yang Okey, selain persembahan tradisional, apakah inisiatif atau projek lain yang anda terlibat yang berhubung kait dengan DK Barat? Kalau nak cakap latest, pada saya pada individu lah, inilah Voices of Singapore lah. Apa tu? Boleh explain sikit. Dia macam pelbagai choir, and DK Barat dipilih sebagai
salah satu persembahan untuk VOS lah pada waktu itulah. Jadi walaupun dia tak 100% bentuk Dikir Barat, tapi kita membawa lagu Dikir Barat lah Singapura di atas pentas lah. Dia kira ada elemen Dikir Barat tu Ada lah. elemen Dikir Barat, ada gong, ada dondang Melayu tu panggil rebana ke tu rebana ibu Rebana Melayu. Rebana Melayu. Okey. Jadi pada waktu tu rasanya macam satu achievement lah. Achievement because we managed to expose Dikir Barat on another angle lah. Macam Faizal kalau nak cakap pasal luar skop Dikir Barat, antaranya Faizal sendiri ada ke aliran wayang kulit dan sebagainya. Selain dari itu apa je? Kita ni kolot sikit lah. Jadi kalau nak luar Dikir Barat pun tak luar sangat. Tapi rasanya dalam aliran seni yang berhubung kait dengan seni Dikir Barat, saya dan saudara Azam menubuhkan Seri Setia Pulau Singa. Satu kumpulan wayang kulit di Singapura. Dan dari situ memanglah kerana minat, mula-mula memang minat kepada gendang. Lepas tu kita belajar apa yang dikaitkan dengan Dikir Barat lah. Sebab Dikir Barat ni banding dengan seni wayang kulit, Dikir Barat ni lagi muda. Jadi tidak satu kejutan lah yang mana penerapan corak wayang kulit tu ada di dalam Dikir Barat. Dan juga kita ada yang syarikat ni lah, Antique Shadows yang membuat kendalikan bengkel-bengkel pada masa tu untuk membantu gabungan kumpulan Dikir Barat untuk membuat bengkel untuk pelatih-pelatih sekolah. Dan juga kita buat ada sedikit perbezaan dalam format pertandingan yang mana kita hanya mempamerkan pertandingan untuk juara dengan tukang karut saja. Sayembara seni suara pada masa tu. Dan paling terkini baru minggu lepas kita buat stunt spontan. Jadi dalam harapan melahirkan tukang karut spontan yang lebih kualiti. InsyaAllah. Ini antara inisiatif yang baik sebenarnya. Betul. Macam contoh ada yang pernah buat lagu Dikir Barat dilagukan. Pernah nampak kan di YouTube kan. Dan ada juga macam contoh macam kita. Kita buat Dikir Barat, kita buat podcast, lepas tu kita panggil orang-orang ataupun aktiviti Dikir Barat. Jadi benda ni orang kata tu senang lah. Dia masih lagi bergerak ataupun masih lagi kita berhubung kait dengan seni Dikir Barat ni. Dan kawan-kawan seni di luar pun boleh menonton kita bila kita ceritakan tentang topik-topik Dikir Barat. Dia Kita ada flashback benda-benda lama. Dia ada ekosistem. Kita ni kan sebagai senior lah kan, ada tak nasihat-nasihat kepada anak-anak muda ni yang nak meneruskan warisan seni Dikir Barat ni? Untuk saya simple je lah. Nasihat lah. Nasihat pada pemuda-pemuda ni, jangan mudah menyerah lah. Jangan mudah menyerah. Dan ilmu ni is a lifelong learning lah. It's never ending lah kan. Selagi mampu, selagi boleh, terus menimba ilmu lah. Walaupun saya pun umur macam ni pun kadang-kadang masih tertanya-tanya juga. So pada yang muda-muda, jangan mudah menyerah. Dan yang lagi satu, jangan rasakan piala tu ada segalanya lah. Betul. Piala tu bukan segalanya lah. Okey, untuk Faizal pula, ni last, apakah harapan Faizal untuk masa depan Dikir Barat di Singapura? Mungkin awak tengok saya sebagai seorang aktivis yang kolot lah kan. Tapi sebenarnya saya mengalu-alukan pembaruan. Okay. Jadi perkara pertama tu, kita boleh membentangkan atau memperkenalkan pembaruan kepada seni Dikir Barat ni, tetapi harus berwaspadalah. Sebab kita kena tahu yang mana orang bukan bahasa Melayu, bukan orang Singapura, kita berbual pasal orang-orang foreigners yang into the arts people lah, arts community people. Sebenarnya mereka tidak cari benda-benda yang baru. Diorang cari benda yang autentik. Autentik kepada bahasa dan autentik kepada bangsa itu sendiri. Jadi kalau kita boleh membuat pembaharuan ikut pada kehendak masyarakat yang berubah,
Tetapi macam saya katakan tadi lah, pengiktirafan tokoh tu, kewajipan tokoh tu untuk menjaga nilai-nilai autentik seni Dikir Barat tu sendiri. Kalau tak, apa beza seni Dikir Barat tu dengan seni lain? Ibarat seni tarian tu dah ada orang nyanyi, ibarat seni nyanyi tu dah ada orang joget, orang rap. Jadi nilai seni itu sendiri akan menurun jikalau pembaruan diberikan tanpa had. Jadi untuk Faizal dan Nas, adakah anda akan menonton Piala Suara Serumpun pada tahun ni? InsyaAllah kita menonton. Datang tengok ke ataupun dari rumah ke macam mana? Dari rumah tengok kita akan hadir di sana lah. Baik, kalau macam tu saksikan Piala Suara Serumpun 2025, persaingan sengit antara 22 kumpulan daripada 11 Institut Pengajian Tinggi secara live di MeWatch dan saluran Mediacorp Entertainment on YouTube pada hari Sabtu 11 Oktober mulai 12 tengah hari. Ya, Dan dari itu kita jumpa di episod seterusnya di dalam Borak My Jam Apapun Steady.